Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi Wa tada bihadi middin Amma ba'd Pelajaran kita dalam kitab Al-Fiqhul Manhaji Di akhir bab kitab al siyal kitab yang menyebut tentang hukum serangan ke atas harta dan nyawa orang di akhir bab ini ada satu masalah ditulis al-mas'uliyatu taqsiriyah al-mas'uliyah at-taqsiriyah artinya tanggungjawab seseorang terhadap kecuaian kalau kita cuai berlaku benda-benda yang tidak diingini Maka siapa yang bertanggungjawab Siapa yang kena ganti Dan siapa yang menerima kerugian Ini perbincangan kita dalam bab taksir Mana cuai kita tu Dari sudut ta'rif Al-maqsudu bil taksir taksiriya Ta'rif ataupun definisi dia Iaitulah tanggungjawab yang terletak di bahu seseorang mukallaf tanggungjawab kita ni mas'uliyah bahasa Arab kata tanggungjawab disebabkan oleh salah satu daripada dua faktor berikut nah, ini tanggungjawab yang pertama qasdun udwaniyun niat jahat orang ni memang berniat tidak baik dan permusuhan seperti membunuh dengan sengaja mencuri merampas menuduh zina, qazaf dan merompak. Itu tak boleh nak lari dah tu. Kalau kata saya mencuri ni kan niat baik. Orang tak boleh terima dah. Niat baik ke mana? Tak kira dia kata niat baik sebab tua rumah ni bakhil sangat. Jadi aku tolong curi bagi dia nak bagi sedekah orang miskin. Orang terima ke tidak hujah ni? Tak ada siapa nak terima dia tu hujah karuk ni. Mana boleh gicu orang bagi nak bagi derma? Cari hal lain lah. Itu satu kes. Tanggungjawabnya kalau kes-kes yang disebut ini ada undang-undang tersendiri telah kita belajar dalam siri lepas. Yang kedua ihmal. Ihmal cuai dalam menjaga dan mengambil langkah berjaga-jaga. Hingga menyebabkan kemusnahan pada harta atau fizikal tubuh badan pihak yang tidak bersalah dan dijamin nyawanya maknanya orang maksum mudam orang muslim orang-orang kafir yang duduk di bawah zimmi di bawah tanggungjawab negara Islam maka itu dia panggil maksum mudam contohnya hayawan seseorang yang memusnahkan tanaman seorang petani kita tanam molek-molek mari lembu kawan ini makan apa kita nak kata dengan ini tanggungjawab terhadap kecuaian ialah hukum syarak yang dikenakan hasil daripada kecuaian dalam menilai keadaan atau mengambil aspek penjagaan yang perlu hukum ini berbentuk pampasan atau sebagainya mana pampasan ini kena bayar denda lah jadi tak ada kalau, kambing kita makan apa ni tanaman orang lain kena semelih kambing tu mungkin tak sampai situ lah kena tuan dia kena bayar ganti rugi lah tapi kalau ganti rugi itu dengan harga kambing itu sama banyak bolehlah ambil itu dia panggil pampasan dia tak ada kesos ini tak ada dah. tak kata kalau dia mari makan pokok, tiga pokok rumah kita kita kena pergi tebal tiga pokok rumah dia lah itu dia kena kesos dalam bak nyawa dan anggota manusia <fik> anggota pokok-pokok tak termasuk dalam cerita ni dari sudut al-atharus syar'i Al-mutarattabu ala al-mas'uliyat al Implikasi syarak terhadap kecuaian ha, Jadi syarak ambil kira benda-benda macam ni Tak kata dia lepas saja biarlah Nampak macam mana Tak Tuhan ha, Tak nak main tak begitu Kita tak tambah lembu kita Makan tanah orang ke, Makan kebun orang ke, Kita kata tak Tuhan ha, Kalau lagu tu sesak masalah banyak lagi Tanya dah ada masalah apa jika kecuaian tersebut boleh dinilai, boleh dinilai menurut neraca syarak maka wujud tanggungjawab yang perlu dipikul oleh pihak yang cuai tanggungjawab ini boleh dilihat apabila pihak yang cuai diwajibkan menggantikan kerosakan dalam bentuk harta sepadan misli mana misli ini bahasa Arab sepadan ataupun yang ada sama tarah dengan dia ataupun senilai dia panggil qiming Kimi itu mana benda ni sama tak ada tapi nilaian dia ada. Ha, boleh kita cari nilai. Ada benda yang tak ada di kampung kita, jangan kata main-main. Ada benda yang banyak. Kalau kambing tak apalah banyak banyak kambing. Kalau lembu banyak, tapi kalau unta macam mana? Banyak kata. Tak, tak apa ada unta pak kita. Kalau kita pergi di Australia awak balik kangaroo seko. Mati orangnya dikacau oleh orang. Macam mana nak bayar kangaroo? yang masyur hari ini kanggaru panda dia panggil panda ah, ha, kena panda dia tak buat balik panda kapur kita ni mati siapa nak tanggungjawab ni ha, ini dia panggil benda qimi kalau tak ada misli tak ada sama harga dia sama bentuk kita kena pergi kepada qimi ambil nilaian dia berapa harga dia ni ha, bayar itu dia panggil dari sudut tarif ah. Ha, jadi kita kena tengok atau dikehendaki membayar sesuatu sebagai gantian seperti diat ataupun dipanggil aras aras di sini tengok pampasan berbentuk harta disebabkan jenayah terhadap badan yang tidak melibatkan kerugian nyawa jadi aras maknanya harga satu benda tadi atau seumpama dengannya ini ini dia panggil istilah-istilah yang perlu kita kena bayar yang perlu kita kena tahu dalam bab jenayah Islam jadi setakat yang kita belajar ni lah berapa bab hudud ni tuan-tuan dan puan-puan rasa tak pernah sabar kok, tak boleh buat kok undang-undang hudud di Malaysia ni lepas kita belajar banyak siri dah ni lengkap dah tak akta pendakwaannya ada, cuma bila benda tak rajin buat kita rasa, ai pelik tapi kalau dah buat, apa yang peliknya? Nah, ini masalah kita sekarang ni. Tak buat lagi tu dah dah macam-macam uh, kritikan, macam-macam ulasan dah ada. Jadi payah nak cerita. Menurut syarak jika kecuaian tersebut nah, sesuatu kecuaian akan disabitkan dengan sesuatu hukum apabila insiden yang berlaku menunjukkan kemungkinan berlaku kecuaian nah, kita kena tengok berlaku cuai ke tidak dalam kes ini tanpa mengira sama ada pihak yang terlibat benar-benar cuai ataupun tidak tapi dia panggil ada kecuaian ha. tidak disyaratkan adanya penyiasatan bagi membuktikan kecuaian untuk membolehkan seseorang dikenakan membayar ganti rugi sebaliknya hanya satu syarat saja untuk tujuan itu iaitulah wujud insiden yang menunjukkan kemungkinan berlaku kecuaian ha. jadi kalau nak teliti sangat nyanyi ke orang lain macam kes-kes yang banyak terlepas di mahkamah hari ini nampak bukti tapi bila salah teknikal lepas salah teknikal lepas itu pasal itulah kadang-kadang pejabat agama ni bila dia tangkap satu-satu kes dia kata nak tangkap mudah nak dakwa tu payah nak dakwa sukar tak kena langkah lepas kes kita letih dah duk buru dia sebulan masuk-masuk mahkamah lepas nah ini kes yang berlaku dengan ini pihak yang cuai mana kalau ada ada insiden yang menunjukkan benda itu berlaku kecuaian pihak yang cuai akan dikenakan membayar ganti rugi bagi menampung kemudaratan atau kerugian dan bagi memastikan setiap orang mendapat hak masing-masing. Nah, jadi kita jangan duk ketak sangat undang-undang ni sebab kalau tidak nanya lah, kau tua kebun. Terlepas habis dia mati habis bagi dia, tua apa ni hayawan lepas nyanya. Al amsilah. Amsilah tatbiqiyah. Contoh pelaksanaan tanggungjawab ini terhadap kecuaian. Macam mana kita nak contoh? Insya-Allah dengan contoh ni kita nampak jelas perkara yang senang untuk dilaksanakan yang pertama bunuh tanpa niat tajuk ini telah dibincangkan kita dah belajar dalam siri yang lepas dulu e, pembunuhan itu anwa'ul qatli pembunuhan itu ada tiga kategori kan bunuh sengaja bunuh e, seperti sengaja dan bunuh tersalah Maka pembunuhan yang terlibat akan dikenakan membayar diat. Sesudah tentunya dalam kes ini pembunuh tidak didenda disebabkan dosa atau tindakan berbentuk permusuhan yang dilakukannya. Sebaliknya dia didenda kerana wujud kecuaian dalam mengambil langkah berjaga-jaga. Ini ini tengok tengok ini punya falsafah ataupun hikmah. Bahkan dia tetap dihukum walaupun padahal kan ia bukan disebabkan oleh kecuaiannya orang tu mati dah macam mana pun tanpa niat nak bunuh dia panggil al-qatlul khata bunuh tanpa sengaja tanpa niat dah kenapa muduk mai pukul dia saya tak niat nak membunuh betul lah mu tak niat nak membunuh tapi duk mai tolak-tolak di atas bangunan tinggi jatuh kawan tu ha jadi apa maknanya ada sesuatu perbuatan-perbuatan dia ia menyebabkan kawan tu jatuh yang kedua, seorang mendirikan dinding rumahnya dalam keadaan condong. Dinding nak terbalik condong. Lalu tanpa disengajakan rumah itu runtuh sehingga menyebabkan kematian seorang yang tidak berdosa atau menyebabkan kemusnahan harta. Dinding yang kita ni terbalik jatuh atas orang, jatuh atas kereta orang ke. Dalam kes ini, keluarga pesalah dikendaki membayar diat kepada keluarga mangsa dia panggil al-aqilah dalam istilah bahasa pekoh dia panggil al-aqilah mana keluarga terdekat bagi pihak laki-laki dia kena bayar denda diat tadi bersamalah pemilik rumah pula dikendaki membayar pampasan kepada pemilik harta yang musnah harta dia kena musnah Hukuman ini dikenakan bukan kerana tindakan berbentuk permusuhan atau dosa yang lakukannya, dia tak ada dosa apa, cuma terbalik. Sebaliknya hukum ini adalah sebagai hukuman kerana kecelakaan yang menimpa saudaranya adalah disebabkan kecuaiannya. Dah tahu dah benda nak runtuh, nak terbalik. Kenapa tak letak tukar ke ambil tanda sini, jangan kawasan larangan, jangan masuk, ini nak runtuh ni. Ha, kalau masuk juga di luar kawalan kita dah tu ha, kita pergi masuk mau pergi masuk apa aku dah larang masuk juga sini ha. yang ketiga ini bangunan-bangunan ini perlu kita kena ingat ini dari sudut kecuaian ini banyak berlaku khususnya kita tengok di sebahagian daripada jalan raya kita jalan raya berlubang eh dia ambil kayu letak situ letak kayu tanda lubang situ atau letak benda-benda waktu hari tak hujan selamat lah kita tapi kalau hari hujan jatuh dalam tu siapa yang bertanggungjawab yang duduk jaga jalan raya ni siapa sekarang dulu dia panggil JKA sekarang ni Rukai ini orang yang bertanggungjawab sebab jatuh orang tu dengan sebab dia yang kecuai kecuaian dia yang menyebabkan orang tu terbalik kereta jatuh ini ini kes di antara kalau kita nak tatbik nak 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 ambil tajuk biar kena kepada suasana kita ini. Yang ketiga. Uh, hayawan atau kenderaan yang memusnahkan harta orang lain seperti tanaman atau sebagainya atau menyebabkan kematian dan kecederaan kepada orang yang tidak berdosa. Ha, nah, ini ini kisah ini banyak ni. Dalam hal ini penunggang pemandu atau pembawanya sama ada dia pemilik atau penyewa bertanggungjawab membayar ganti rugi tanaman atau harta tersebut nah, jadi kalau kenderaan dia pergi rempuh rumah orang ini dia kena bayar ataupun haiwan dia masuk dalam tanah orang dia kena bayar keluarga pesalah pula dikendaki membayar diat kepada keluarga mangsa ini kerana kesalahan oleh haiwan atau kenderaan atau sebagainya dianggap sebagai kesalahan oleh orang yang mengendalikannya tanpa mengira siapa yang kita nak kira je siapa yang bawa benda tu siapa yang bawa benda tu ini contoh tanggungjawab kecuaian jadi yang cuai ini pun masalah Allah banyak juga sebab kita duduk buat bawa jalan-jalan yang tidak sepatutnya kita pindah pula kepada suar ihtiraziah la mas'uliyah contoh perbuatan yang tidak dipersalahkan macam mana pula? Orang oh, sana nampak cuai kita ni Ia ni Perbuatan yang tidak dipersalahkan Yang pertama Penunggang hayawan Atau pemandu kenderaan Tiba-tiba mati Ketika memandu Nasalullah salamah Gung juga punya dengar lagu ni tak? Lalu hayawan atau kenderaan tadi Menyebabkan kemusnahan harta Atau menyebabkan kematian penunggang hayawan atau keluarga pemandu kenderaan tidak akan dipersalahkan kerana tidak wujud sebarang kecuaian dalam kes ini ha, ini, ini tak salah dia tengah bawa kereta mak mari serangan jantung mati innalillahi wa inna lillah. kereta dia lang, masuk dalam parit ke langgar orang ke mana orang ni kalau kita belajar forensik polis kata os, doktor kata dia mati dah mati dulu daripada kereta dia terbalik ha, itu itu ilmu ilmu forensik boleh terima benda tu tapi kalau berlaku macam kes yang berlaku ni bah accident ke apa dia ni kereta accident bukan mati dulu pemandu cuai dia ada bawa kereta duk main ke telefon duk main cek telefon pencik tengok sini duk tengok ke cerita ini ni kecuaian mana kalau berlaku accident dia kena bertanggungjawab sebab dia yang cuai dia tahu dah dia duk bawa kereta dia kena tengok ke depan tak seduk tengok benda lain kenapa yang sibuk sangat ni duduk main duduk main biasanya lah ni yang jadi masalah ni yang kata duduk melilah boleh tidak terpaksa ni main handphone ha, ini handphone ni di antara kecuaian bagi seorang pemandu kalau boleh dia duduk layan, duduk layan, telefon duduk layan SMS ataupun WhatsApp dia ni duduk main internet dalam tengah-tengah memandu ini bahaya kes ni boleh boleh dikira di luar daripada boleh letak di bawah kategori kecuaian dan dia kena bertanggungjawab yang kedua seseorang mengejar hayawan tanpa izin tuannya atau penyewanya yang bertanggungjawab terhadap hayawan tersebut akibatnya hayawan tersebut bertempriar lari sehingga menyebabkan kerosakan harta benda dia duduk kejar hayawan tu hayawan tu masuk dalam kebun orang masuk dalam kebun boleh tahan lagi ni tak tahan dia duduk main tepi jalan dia tengok lembu sekawan di sini tengok kereta lalu boh kita kejar dia bergau kawan tu naik atas jalan raya jawab dia kalau motosikal motosikal lah kalau kereta terbalik. Ha, siapa yang bertanggungjawab ni? Lembu kacau dia. penemu tu dah tepi jalan. Kita pergi kejar dia buat apa? Hmm. Dalam hal ini pemilik tuan punya hayawan atau penyewa tidak perlu membayar ganti rugi kerana tiada unsur kecuaian dalam kes ini. Dia tak cuai. Lembu dia ada di tengah padang dia. Cuma yang orang lain budak-budak nakal pergi kejar benda tu naik. Maka dia jadi macam tu. Sebaliknya ganti rugi akan dibayar oleh orang yang menghambat yang mengejar kerana dia menjadi penyebab sebenar segala kerosakan yang berlaku. Ha. Rusaknya berlaku tadi ini dengan sebab apa? Sebab kamu pergi kejar dia, maka ambillah tanggungjawab ni. Ha ingat. Ini banyaklah berlaku ni. Nak mari sana, seekor lembu tengah jalan tu, guling itu. Nah, ini kita tengok ni tanggungjawab siapa ni? Lembu naik atas jalan aja, siapa punya tanggungjawab? Demikian juga dalam kes seorang menyerahkan sebuah kereta milik orang lain kepada orang gila. Ha, dia tahu dah dia ni gila ni. Gila ni banyak macam. Gila sungguh. Hak lesen besar tu pun gila. Hak gila congek motor pun gila juga. Ha. Kita tahu dah anak kita ni gini congek congek motor. Jadi naik, ta, naik tayar satu. Beri juga motor kan anak. Ha, siapa yang tanggungjawab? Kena. Hmm. Tahu dah budak ni buat nakal kan. Ha. Lalu orang gila ini memandunya hingga menyebabkan kemusnahan harta benda. Dia bawa kereta tak tahu dia berapa, perniah pelakon Naik motosikal. Okey gila. Dalam kes ini pemilik kenderaan tidak akan dikenakan bayar ganti rugi kerana dia tidak boleh dikaitkan dengan sebarang kecuaian. Sebaliknya orang yang menyerahkan tadi perlu bertanggungjawab. Ha. Maknanya kalau bapak bui kepada anak-anak motosikal ia ya, dia tahu anak dia ni memang mazhab dia nya congek mutu. Ha, maka Bapak yang beri bertanggungjawab kalau ada kes apa-apa kes terjadi kepada aksiden dan sebagainya. Anak dia pergi langgar orang ke, pergi naik atas atas lori, naik atas apa benda, ha. jaga tak boleh. Ha. Tapi kalau kes dia panggil kes kecemasan itu cerita lain. Hak ni kita nampak dia budak ni memang nakal. Memang memang kerja dia, dah pusing dah ni. Ha, jangan bagi. itu dua kes kes yang ketiga seorang pengembala melepaskan haiwan pada siang hari dan membawanya ke jalan yang biasa dilalui haiwannya jadi biasanya tengah hari ini haiwan orang lepas lalu haiwan ini musnahkan tanaman atau sebagainya yang berada dalam tersebut pemilik haiwan tidak akan dikenakan bayar ganti rugi terhadap kemusnahan yang berlaku kerana tiada unsur kecuaian yang boleh dikaitkan di sini maknanya jalan ni memang jalan hayawan dia lepas lagi biasa dia jalan kau orang pun tahu ini jalan jalan lembu lalu kau ni jalan kuda kau nah, ni ha, jadi kau pergi buat apa ini berbeza sekiranya pengembala lepaskan hayawannya pada waktu malam dan menyebabkan berlaku kemusnahan harta pengembala akan dikenakan bayar ganti rugi kerana kecuaiannya melepaskan hayawan tersebut pada waktu yang tidak sesuai jadi dalam kaedah fiqh ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menjatuhkan hukuman tersebut baginda menetapkan pemilik kebun mesti menjaga kebun mereka pada waktu siang dan pemilik hayawan perlu membayar ganti rugi akibat kemusnahan dilakukan oleh hayawan mereka pada waktu malam hadis ini dalam dalam hadis Abu Sunan Abu Daud maknanya kalau kita balik kepada hadis siang hari kebun ini mesti dijaga oleh tuan tuan kebun biasa pun dia duduk di kebun dia tengah hari tapi kalau waktu malam pemilik hayawan kena jaga hayawan dia jangan duduk biar duduk raung dalam kebun dalam raun dalam bandar raung dalam kebun masuk dalam kampung orang habis sedar-sedar tidur esok nak pergi masjid penuh dengan tar depan tanah dia tar lembu ni lah nak kata apa Maka kita mengatakan bahawa mana-mana pemilik hayawan yang tidak tambak, yang tidak ikat, tak masuk dalam kandang hayawan dia pada waktu malam membiarkan berkeliaran sana sini, maka kita mengatakan orang ini tidak bertanggungjawab. Jadi kalau apa-apa terjadi, hayawan dia pergi langgar orang ke, pergi langgar orang langgar hayawan ke, semua di bawah tanggungjawab tuan dia. Karena dia cuai, dia tak jaga hayawannya pada waktu malam ini kerana pada kebiasaannya penjagaan tanaman atau sebagainya dilakukan pada waktu siang dan penjagaan hayawan pada waktu malam sekiranya kebiasaan ini berubah hukum pun akan berubah mengikut perubahan tersebut, ha, jadi kalau dulu macam itulah, dia panggil balik kepada uruf, kalau uruf kita sekarang ini, siang dengan malam ke, memang hayawan ini tak boleh masuk dalam bandar maka kalau masuk pihak apa ni majlis daerah berhak untuk menangkap haiwan tersebut takak ha. tapi yang nak perhati hari ni jadi masalah kita lah khasnya masjid-masjid di kampung masjid di kampung ni banyak dimasuki oleh haiwan kambing kemari lembu kemari duduk tidur di, di tepi masjid kadang-kadang naik atas masjid lagi masjid tak tutup itu naik dia ya, kambing dia nakal nampak atas masjid bila AJK masjid tangkap kambing ni ikat dekat tiang tu cari tuan dia hmm padahal dia kata kambing tu lu mari muka tuan tak mari masjid ha, jadi kambing pun macam nak perli tuan dia lah Eh, mu perlu aku mu tak pergi masjid, bayar aku tolong pergi. Ha, jadi kalau kambing pergi masjid tuan dia tak pergi. Maknanya mana berat kambing dengan tuan? Ha ni boleh tak payah kata marah orang tak pasal dah ya, jadi maknanya berat penyakit atas kambing pergi masjid tu tak pergi tapi tanggungjawab dia kena ada urus sekarang ni orang tak buat dah macam tu kambing tak dalam kandang jangan dulu dulu lah dulu orang payah kambing banyak sore-sore harap sampai hari ni pun 100 ekor kambing ada 200 boleh keluar zakat ini payah 3 ekor kambing tu ni sama masalah apa benda ni hmm. Kaedah yang ketiga al-qaidatul mustakhlasah lil masuliyati wa 'adamiha. Kaedah menentukan suatu tanggungjawab. Ha ini dipanggil kaedah ni sebagai penutup kepada perbincangan kita. Siapa dia nak tanggungjawab ni? Dia nak menentukan tanggungjawab di bawah siapa? Berdasarkan contoh-contoh di atas. Ha contoh kita buat dah. Kita nak tengok pelaksanaan pula. Baru orang yang belajar Pekoh ni kalau tak boleh laksana berat Kita belajar benda yang tak boleh Nak sesah masalah Ingat ke tidak Anak sebut dulu orang tanya soalan tentang uh, Orang menazar Dia menazar nak makan kambing Ha. Nah. Dia tanya ustaz Ustaz kata orang menazar tak boleh makan Orang menazar tak boleh makan Perni kau ni macam mana tak boleh makan aku menazah nak makan kambing dia menazah nak makan kambing ustaz kata tak boleh makan ha macam mana ini ini dia panggil kadang-kadang fiqhus soal fiqh soal tu kena kena tahu juga suasana hari ni agak agak sukar hmm. timbul banyak banyak masalah-masalah yang baru hari ni kita kena teliti teliti dengan kita ulama dipasang pada benda ni baik kaedah dalam menentukan suatu tanggungjawab berdasarkan contoh-contoh di atas kita dapat simpulkan kaedah yang diguna pakai seperti berikut yang pertama tanggungjawab akan dipikul oleh orang yang secara langsung menyebabkan kemudaratan kepada orang lain siapa dia hendak buat dia panggil al-mubashir wal musabib Begitu kaedah Arab. orang yang buat dengan orang yang menjadi sebab atau menyebabkan sesuatu yang menjadi punca yang memudaratkan orang lain sama ada secara sengaja atau tidak tanggungjawab ini mungkin disebabkan oleh tindakan menceroboh atau kecuaian jadi siapa dia yang menceroboh siapa yang cuai dalam isu ni macam kes tadi yang kita kata hayawan duduk sini hayawan tu diam tak ada kaca orang tiba-tiba mari orang cokek ni zap dia pula pak pung naik atas orang sekarang ni siapa yang bertanggungjawab kita nak ambil tanggungjawab kepada siapa tuan dia ke orang yang hajur dia ha? orang yang kacau dia tu sebab dia duduk situ mau pergi, pergi, pergi duduk geletik dia buat apa itu, itu dia panggil musabib dengan mubasyir tuan dia tak situ awak yang mubasyir awak yang buat benar yang kedua tanggungjawab tidak akan dipikul oleh pihak yang menjadi punca tetapi tidak melakukannya secara langsung sekiranya punca tersebut bukan menjadi sebab sebaliknya disebabkan oleh unsur asing ha, contohnya seorang lelaki laki menggali sebuah kolam di tengah jalan dia gali lubang sini banyak kalau ni penggali-penggali lubang kita tengah jalan banyak atau tidak banyak lah lepas timbus air mari pulak hari ni orang api tadi esok orang telefon, mari korek lubang esok orang air pula tak sesak jalan jalan kita ada je pengorek-pengorek dah Jadi anak kata apa ha dia kali lubang tengah lubang tengah jalan lalu datang seseorang dan dengan sengaja terjun dalam kolam tersebut la dia tengok dah lubang tu dia pun terjun jatuh hmm apa nak buat demikian juga dengan seorang lelaki yang meninggalkan haiwannya di hadapan sebuah kebun tanpa mengikatnya dia tak hayam di sini hayam apa jadi baik dia cokos itu lalu datang seorang menghambat hewan tersebut hingga bertemperian lari dan merosakkan tanaman di kebun tersebut ah. pemilik hayawan tersebut menjadi sebab punca sebab sebab dia tak hayawan sini tapi ini dia panggil musabib tidak akan dipertanggungjawabkan kerana punca tersebut dimansuh, dimansuhkan oleh punca yang dilakukan oleh lain dia panggil mubasyir orang lain yang buat betul-betul benda tu ha jadi kita kata hak ni kes ni panjang berlaku katanya cerita zaman saya nali di di Yaman halis uh, cerita orang jatuh sama ramai dalam kolam dia seorang ni ada harimau dalam kolam Dia jatuh jadi pergi jenguk bila jengok tertolak jatuh ni hak sore ni pegang ke hak yang kedua hak yang kedua ni eh, nak jatuh juga pegang yang ketiga berapa orang berum semua tarik-tarik jadi sekarang ni siapa yang tanggungjawab yang pertama ke hak, hak, hak mana ini? itu dia panggil masalah musabib mubashir ini panjang perbahasan dalam kitab fiqah dalam kitab dia panggil al-asbah wa nazair kawai fiqiyah tatbik dia masalah masalah tengok ini kita belajar. Hak tuan dia musabib tapi yang mubasyir orang lain. Maka orang yang oh, mubasyir itulah yang kena tanggungjawab. Yang ketiga tidak ada pihak yang akan dipertanggungjawabkan bagi kerosakan yang disebabkan oleh sesuatu yang di luar kawalan manusia seperti kematian haiwan atau kematian pemandu kenderaan. Macam kita sebut tadi. Dia tengah bawa kereta dia mati. Lepas tu dia langgar, kereta dia langgar orang. Jadi kita nak kata apa? Demikian juga dengan seorang yang meletakkan seketul batu di tempat yang selamat batu ni duduk tepi lalu banjir menghanyutkan batu tersebut sehingga menyebabkan kerosakan mari banjir tolak batu ni pom jatuh atas rumah orang ke jadi siapa yang jadi masalah tua batu ke banjir yang bertanggungjawab ini kerana tiada unsur kecuaian asalnya tak cuai tapi air di luar kawalan maka dia jadilah sedemikian tamaklah perbincangan kita dalam kitab kita ni yang kita nak bincang sikit lagi nya hari ni hari ni siapa bertanggungjawab kerusakan yang berlaku dalam masyarakat apa yang tidak menyedihkan hati kita kalau soal khabar Malaysia tulis 38 lawan 1 berat kalau tidak angka ni berat Soal khabar barak pun tulis juga baru yang harak tulis tentang teropo dia kata Malaysia baladu sahir Malaysia ni negeri sahir pasal duk main teropo cahaya kapal terbang ini dia kata Malaysia negeri yang tidak aman sebab soal khabar tulis 38 lawan 1 baiklah para jemaah sekalian kalau kita lihat kepada kes yang berlaku sama ada berlakunya rogol berlakunya keruntuhan akhlak berlakunya keruntuhan moral siapa yang menyebabkan ini hari ini kita nak cari al-musabib wal-mubashir kalau kita nak kata penyebab tuan-tuan boleh senaraikan berapa puluh sebab punca berlaku gejala sosial sebab apa oh sebab channel TV lah duk ajar budak-budak ni kan budak-budak tengok dalam TV film ganas orang duk mengorak Siap pagi petang siang malam duk main cerita yang kau sayang mu aku. Tak ada unsur-unsur yang baik kebaikan. TV bersalah. Satu. Siapa lagi yang bersalah? Yang kedua bersalah. sebab khabar, majalah. Kan duk menyiarkan gambar-gambar gambar-gambar yang tidak baik, yang tidak sopan. Duduk mengeluarkan cerita-cerita yang agak lucah, yang agak tidak baik. Siapa lagi? Persekitar. Semua itu musabbib ia menjadi sebab keruntuhan moral keruntuhan akhlak maka kita mengatakan kerajaan bersalah sebab tidak menghalang benda ini memang bersalah dalam isu ini tetapi mubasyir orang yang bertanggungjawab betul-betul kepada anak ini siapa? siapa tanggungjawab kepada anak di rumah? ibu bapa hari ini anak kita tak salah tegur ke tidak? tak tegur Anak kita duduk tengok TV, pagi, petang, siang, malam, nasihat ke tidak? Anak kita duduk tengok internet, cerita-cerita lucah dan benda-benda yang, yang uh, tidak baik, kita larang ke tidak? Anak keluar dari rumah, tidak menutup aurat, mak bapak larang ke tidak? Hah, ini soalan tak terjawab. Anak kita keluar malam, pergi sana sini, pasal pagi, pasal malam anak kita ada belakang. Laik naik motor, laki perempuan tak tahu anak, tak tahu siapa dia. Ayah marah ke tidak? Ha, nah, jawabnya mubasir. Orang yang bersalah betul-betul dalam isu anak ini bapak dengan mak dia. Jadi kalau kita nak menyalah orang itu, oh KJL ni tak pendidikan pendidikan tak betul. Itu salah. Kadang-kadang kita menyalah oh, sekolah ni ajar tak betul. Ada jugalah sebab-sebab. Tetapi mubasir yang betul-betul bertanggungjawab dengan budak ini siapa? Ibu bapa, nah, ini jadi masalah kita. Maka di bawah tanggungjawab. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kamu semua ini ra'in. Siapa dia ra'in? Orang yang bertanggungjawab, pengembala yang bertanggungjawab, maka kamu bertanggungjawab dengan semua yang duduk di bawah di bawah tanggungjawab awak. Maknanya anak-anak kita didik daripada bawah lagi suruh dia salat suruh ngaji Quran Ajar akhlak yang baik itu didikan tapi kalau besar baru nak marah nak buat apa lagi tamu-tamu anak kita dah dapat kerja dah gaji pun besar orang pun hebat dah ada nak hirau kita lagi tak hirau dah tapi mak dia marah-marah Allah mak eh hey. saya nak mana guna hari ni banyak sangat bercakap ni kepal 500 pagi senyap mok bu. ah, 500 dah klik lah kali ni sekala kalau balik tak ngepek tak banyak mana piti balik pula tak awak nak ngepek dah lah. anak main politik maruh anak tak semaya abikah bangun anak tak jawab pasal budak budak cerdik belajar tak jawab pergi tangga ambil selipar ayah pakar apa saiz berapa selipar ni saiz 12 hmm, boleh pakar dah saya ayah pun senyap selipar maknanya boleh tukar dengan ayah dah anak besar adalah tu tak ngepek lah anak kata apa kita tidak berai mata dah kata sebab kita mubasyir kita yang tak didik anak kita yang tak jaga dia tiba-tiba nak menyalahkan orang itu menyalahkan orang ni tak lah. tak boleh nak menyalahkan siapa ia menyalahkan kita hari ini duduk baru ni pergi di jumpa dengan orang bahagian keselamatan di negeri kawab sah dia kata ustaz hari ini yang menakutkan jenayah remaja amat menakutkan sebutlah cerita ni jenayah remaja ni cukup cukup berat mana kalau lapor polis kat pagi-pagi dia cerita hari ni 12 tahun ni 13 tahun ni kena rogo lah kena main sama sendiri hancur jadi punca bila kita pergi siasat budak ni biasanya latar belakang budak-budak yang yang terlibat dengan gejala-gejala lucah gejala sosial yang tak baik ni biasanya mari daripada rumah mau ayah sendiri pun tak tahu tak tahu lahir muncul dalam kaknale bangsa Melayu agama Islam kalau pergi tengok memang tak tahu apa dia tak ada identiti kata orang nak kata orang Islam pun tak ada pakai Islam semaya solat pun tidak bila cikgu panggil budak-budak disiplin suruh solat eh dia kata cikgu jangan marah dengan saya dia kata kenapa mu ayah saya tak ajar solat macam mana saya nak solat mu ayah dia tak pernah solat macam mana dia nak solat dia pun tak reti juga nak tengok Mau ajar saya tutup, mau saya tutup aura, macam mana saya nak tutup? Maka kita mengatakan kesalahan balik semula ke atas kepala kita. Kalaulah semua masyarakat bertanggungjawab, masing-masing jaga anak, masing-masing jaga keluarga, masing-masing didik anak-anak kita daripada bawah lagi sampai ke atasnya. Masih belum terlambat lagi lah, masih belum terlambat. Anak tetap anak kita masuk masuk universiti ke keluar universiti ke dah jadi orang besar ke, orang kecil nasihat lah nasihat tapi anak besar nak marah tak boleh dah tapi nasihat masih lagi boleh beritahu kita sebagai seorang Islam aku didik didikmu pada kecil lagi dengan solatnya dengan dengan apa ni dengan akhlak kenapa bila dah besar tu diri kenapa bila besar dah tak, tak, tak tutup aurat bangga ni anak-anak orang Islam hari ni mana tutup aurat bangga main-main Allahu Akbar tuan-tuan kalau tengok karena itulah bila saya perhati tengok banyak benda-benda yang yang mencelarukan masyarakat kita hari ini berpunca daripada kita tidak memahami agama satu dan tidak menghayati hidup sebagai seorang yang mempunyai agama kenapa orang lain tak malu-malu tunjuk dia beragama Colok atas dai puado pakar gatung benda merah pun ada Man dia tunjuk dia beragama tapi kita sebagai seorang muslim kenapa kita tidak berbangga dengan kita saya seorang muslim kenapa tidak masyur daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu mengatakan nahnu qawmun a'azanallahu bil islam kita ni satu kaum Allah muliakan kita dengan sebab kita berpegang dengan islam Mahma btaqayna al-izza bi azallana Allah. Kalau kita menuntut kemuliaan lain daripada Islam, kita akan hina. Kalau kita nak bercakap atas nama bangsa, bangsa Melayu. Apa yang hebatnya kita? Apa hebat? Oh itu, negeri kita ni membangun. Kita tengok nama siapa? Nama siapa bangunan itu? Ha ini masalah. Apa yang apa yang hebat? Makan ni hak rumah kita daripada nak makan nasi nak makan nak minum air teh pergi tengok barang-barang yang ada kat dapur mari dia pasal apa buat tengok tibuk Basta itulah kita tengok nampak kelang kabut bila timbul isu apa ni ada unsur babi khinzir ni dalam coklat ni cepat tindakan begitu laju pihak kerajaan kenapa nak cover sangat nak begitu cepat sangat tu nak menghalalkan benda tu sampai rakyat pun pelik Uy, ya berkala kek lain tak adalah terlibat sangat-sangat tapi dalam kihok ni ni laju sangat ni kenapa sampai orang, orang boleh tanya kenapa umum balwa apa mana umum balwa pernah dengar istilah ni kan ni baru sehari dua ni baru jumpa umum balwa ni maknanya balo cara meluas lah tak nak sekat tak boleh umum balwa kalau dalam makanan asasi kita kita boleh kata umum balwa tapi kalau sakat coklat berapa orang yang nak makan coklat ni kapur kita rasa tak, tak makan makan coklat tu sekali-sekala anak orang balik jumpa di airport ada lah tapi nak naik tarah umum balwa jadi masalah persoalan-persoalan yang timbul ini agak agak sukar hari ini betul lah apa yang disebut dalam hadis orang yang berpegang dengan agama di akhir zaman kal qabid al jamri seperti orang yang berpegang bara api pegang panas lepas jatuh ini orang yang hidup beragama memang sukar tapi tuan-tuan yakinlah, percaya. Kita ni mulia dengan sebab kita berpegang dengan agama. Mulia dengan sebab kita berpegang dengan agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita kebaikan. Di dunia dan di akhirat. Insya'Allah ta'ala. Subhanakallahumma hamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sabiha ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.